Kongres Anti Jawi mungkin berdepan tindak balas. Digital ASB hasil usaha terbaik PNB. Di memaut selepas kenderaan langgar belakang lori. Assalamualaikum, salam sejahtera bersama saya Faris Izzat Syahrudin dan saya Farhatullah Syati Osman. Baik, kami mulakan dengan perkembangan ini. Konvoi tiga kenderaan bertukar tragedi apabila sebuah daripadanya merempuh lori di kilometer 427.5 Lebuh Raya Plus di Bukit Beruntung, Selangor awal pagi tadi. Kemalangan mengorbankan lima sekeluarga. Mangsa yang maut dikenal pasti sebagai Muhammad Rozi Abdul Kadir, 52 tahun, Jamilah Jalim Elias Jamil, 47, Bashirah Jalim Elias Jamil, 49, Nur Intan Muhammad Rozi, 18 dan Nur Syifa Abdul Rashid, 17 tahun, maut di lokasi kejadian. Ketua Polis Daerah Hulu Selangor, Superintenden Azman Abdul Rahman berkata, konvoi berkenaan dalam perjalanan ke Shah Alam dari Yan Kedah bagi menghadiri majlis kenduri perkahwinan. Ketika kejadian, trafik sedang bergerak perlahan di lorong kiri kerana terdapat sebuah lori terbalik. Dua kereta awal yang berkonvoi bersama telah melepasi kawasan lori terbalik berkenaan. Bagaimanapun, kereta yang dipandu Muhammad Rozi yang merupakan kenderaan terakhir dalam konvoi itu telah melanggar bahagian belakang sebuah lori yang sedang bergerak perlahan. Superintenden Azman yang ditemui di Unit Forensik Hospital Kuala Kubu Baru berkata, punca sebenar kemalangan masih dalam siasatan mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Baik, usaha memerangi Islamofobia terus diperkasa dengan inisiatif-inisiatif ke arah menanganinya diperkemas dan ditambah baik perancangannya pada sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019. Wakil Palestin pula menzahirkan kekaguman mereka terhadap ketokohan dan kelantangan berterusan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yang terus gigih memperjuang isu penduduk di negara bergolak itu. Pada masa sama, negara-negara Islam memanfaatkan pentas persidangan itu untuk mengeratkan kerjasama dua hala demi manfaat bersama. Ya, untuk laporan sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019, kita ke Pusat Konvensyen Kuala Lumpur KLCC bersama Fatil Hidayat Ghazali dan Hani Muhili. Silakan. Ya, Faris, Farhatul, terima kasih. Sebelum kami memperincikan perjalanan sidang kemuncak Kuala Lumpur untuk hari ini, kami mulakan dengan perkembangan isu dalam negara yang telah menteri di sini. Tun Dr. Mahathir Mohamad hari ini memberi amaran mengenai akibat sekiranya kumpulan pendidikan Cina Dong Zong meneruskan kongres yang dirancang berhubung pengajaran tulisan Jawi di sekolah-sekolah bernakula. Tegas Perdana Menteri, ia mungkin membawa kepada akibat yang serius kerana ia mungkin boleh membawa orang Melayu turut menganjurkan kongres umpamanya bagi meminta untuk sekolah-sekolah bernakula Cina ditutup. Bercakap kepada pemberita di luar sidang kemuncak Kuala Lumpur, beliau menegaskan dalam negara berbilang kaum ini, apa yang penting ialah setiap pihak bertimbang rasa terhadap sentimen pihak lain. Tun Dr. Mahathir turut memberi amaran mengenai kesan sekiranya orang ramai mula bergaduh antara satu sama lain. Multiracial country, it is important for us to be considerate about other people's feelings. The other day they wanted to do something that is very, very Chinese. Well, the Malays respond by being very, very Malay, asking the Chinese schools and all that be closed. If you do this, you can, like in many countries, they all take to the street, fight each other. We throw gas, pemadam mata and all that. If you want Malaysia to be like that, go ahead. Meski mendapat bantahan mengenai pengajaran tulisan Jawi di sekolah-sekolah bernakula, bulan lepas Mahkamah Tinggi di Georgetown memutuskan pengajaran tulisan Jawi ialah sebahagian daripada bahasa Malaysia dan boleh diajar di sekolah-sekolah Cina dan Tamil.
Dalam perkembangan lain, Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Muhammad Azmin Ali pula tampil mempertahan Permodalan Nasional Berhad PNB yang dikritik selepas mengumumkan pembayaran dividen Amanah Saham Bumi Putra ASB yang terendah sejak ia dilancar pada 1990. Ya, tegas beliau dalam iklim ekonomi yang tidak menentu, PNB telah melakukan yang terbaik bagi memastikan pelabur dan pemegang saham dapat menerima pulangan mereka. Menurut Datuk Seri Azmin, akibat daripada tadbir urus tidak cekap oleh pengurusan sebelumnya, PNB yang kini di bawah pengurusan baharu sedang berusaha keras untuk memulihkan tadbir urus bagi memastikan pendeposit mendapat pulangan terbaik untuk tahun yang akan datang. Itu salah satu faktor sajalah. I think selain daripada global market and also the issue of governance, what happened in the past, the new management of PNB again has tried their level best to ensure that governance and accountability are the pillars in the new team of PNB. Okay. Beliau ditemui media selepas menjadi panel forum meja bulat pengagihan kekayaan perkongsian kemakmuran. Rabu lalu, PNB mengumumkan agihan pendapatan 5 sen seunit dan bonus 0.5 sen untuk dana utamanya ASB bagi tahun kewangan berakhir 31 Disember ini. Ya, berbicara tentang konflik yang melanda dunia Islam pula, kita pastinya tidak dapat mengelak daripada menyentuh impak tindakan negara kuasa besar dunia seperti Amerika Syarikat terhadap apa yang melanda umat Islam global kini. Dan kini seluruh dunia sudah maklum yang Presiden Amerika Syarikat Donald Trump akan dibicarakan di Senat negara itu atas dakwaan salah guna kuasa. Dan dalam komen eksklusif beliau kepada kami siang tadi, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad kata perbicaraan itu disebabkan tindakan Trump mencabuli perlembagaan negara. Bagi beliau, apa yang dilakukan Trump telah melemahkan Amerika Syarikat dan atas dasar itu bukan sahaja anggota Demokrat, malah ahli parti beliau sendiri iaitu Republican telah mendakwa Trump sebagai pengkhianat. Parti dan Trump ini mereka secara buta tuli mengikut pemimpin mereka. Tetapi ternampak jelas bahawa Demokrat yang sudah tentu mewakili sebahagian yang besar daripada rakyat Amerika Syarikat berpendapat bahawa dia telah melanggar undang-undang dan atau cara negara dan dia mendedahkan Amerika kepada macam-macam tuduhan dan melemahkan Amerika. Tun Dr. Mahathir memberi komen tersebut secara eksklusif kepada RTM ketika melawat Pusat Media Antarabangsa di Pusat Convention Kuala Lumpur KLCC sempena sidang kemuncak Kuala Lumpur kali ini. Trump menjadi Presiden Amerika ketiga menghadapi dakwaan di Senat selepas Andrew Johnson pada 1868 dan Bill Clinton pada 1998 atas kesalahan menyalahguna kuasa. Pengundian 230-197 pada Rabu berakhir dengan hampir kesemua wakil Demokrat mengundi untuk menyokong dakwaan, manakala kesemua wakil Republican menolak. Trump turut menghadapi tuduhan kedua iaitu menghalang Kongres. Langkah seterusnya adalah perbicaraan bersejarah di Senat yang dijangka bermula awal tahun depan, sekaligus memberi ahli Senat kata akhir mengenai masa depan Trump, sama ada bebas daripada tuduhan atau dipecat dan disabit kesalahan. Ya, perkara sama turut diulas oleh anggota pejabat Hal Ehwal Politik Hamas yang menyifatkan situasi didepani Presiden Trump itu sebagai pembalasan terhadap keangkuhan pemimpin itu. Dr. Khalid Kadomi turut menegaskan Islamofobia yang wujud hari ini adalah disebabkan propaganda yang dicetuskan sendiri oleh Amerika Syarikat. Namun di sebalik penindasan demi penindasan terhadap rakyat Palestin, rakyat Palestin juga masih terbuka untuk berdamai dan tidak mahu menggunakan perang sebagai jalan penyelesaian. And this was the destiny which is expected, an irrational attitude and unjust attitude will face this destiny in any nation, let it be America or any place.
since the creation of Israel, our enemy, they were biased towards them. We call any administration, we don't want to interfere, we are not interfering in their own internal business. Let him, Trump or anyone to come. We want them to have a positive message towards our people, towards our sufferings. As we said, we had no historical clash with you in America. We had no war against you, historically speaking. You have created and waged the war against us in the region by supporting our enemy. Let us stop this through a peaceful way. Yes, memangnya dikenali sebagai pemimpin yang lantang bersuara memperjuang isu Palestin. Pengaruh Tun Dr. Mahathir Mohamad diperlukan ketika ini bagi memastikan pilihan raya Palestin yang dijadual berlangsung berjalan lancar. Selain sokongan Tun Dr. Mahathir, Perdana Menteri juga diminta bertemu para pemimpin Palestin bagi mendapatkan kata sepakat mereka berkaitan proses demokrasi itu. Hasrat itu disampaikan pemimpin Hamas. Hasrat itu disampaikan pemimpin Hamas semasa mengadakan kunjungan hormat ke atas Perdana Menteri di pusat konvensyen Kuala Lumpur. Menurut Dr. Musa, keputusan pilihan raya itu akan menentukan masa depan dan kepimpinan Palestin dalam meneruskan perjuangannya menamatkan pendudukan Israel. We're talking about the election in the whole Palestine, inshallah, and we ask him to support the election and talk with the Palestinian leaders also to support the election in Palestine. And we're talking about the relationship between Malaysian and the Palestinian. Terus dibincangkan dalam pertemuan itu serangan terbaru tentera Zionis terhadap Semenanjung Gaza. Dan ini pula usaha menangani Islamofobia dan sebagai tindakan segera organisasi Malaysia, organisasi media Malaysia dan Turki setuju untuk menubuhkan sebuah pusat komunikasi bagi memperbetul persepsi negatif dunia terhadap Islam ini yang sering dikaitkan dengan keganasan. Penukaran dokumen mengenainya disaksikan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan juga Presiden Iran Dr. Hassan Rouhani. Malaysia diwakili Ketua Komunikasi Inisiatif Menangani Islamofobia, Dato' Ainun Mohamad, manakala Turki diwakili pengarah komunikasinya, Dr. Fahrettin Altun. Penubuhan pusat komunikasi bagi memerangi Islamofobia itu juga amat relevan dengan agenda utama perbincangan persidangan kali ini. Penubuhannya menjadi sebahagian daripada kandungan dalam 5 memorandum kesepahaman MOU yang dimeterai syarikat dan agensi kerajaan negara-negara Islam. Perjanjian-perjanjian lain meliputi program pertukaran belia, keselamatan makanan, pusat kecemerlangan serta bidang berkaitan keselamatan dan pertahanan. Ini termasuk program Work for Malaysia, inisiatif firma perunding Turki, Mental HR Consultancy, yang menyediakan peluang kepada bakat-bakat Malaysia untuk mengikuti latihan dan kerjaya di negara itu. Firma berasaskan pertanian, Balatna dari Qatar pula, akan bekerjasama dengan Felda dalam usaha sama projek tenusu secara besar-besaran. Bagi sektor keselamatan dan pertahanan, perjanjian melibatkan Composites Technology Research Malaysia Sdn Bhd CTRM dengan syarikat Turkish Aerospace Industries TAI bagi membuka jalan untuk pembangunan penyelidikan dan teknologi masa depan. Masih mengenai pusat komunikasi oleh Malaysia dan Turki bagi menangani Islamofobia ini. Ia bakal berpangkalan di Istanbul, Turki. Namun penubuhan sebuah stesen televisyen berbahasa Inggeris seperti yang telah dibincangkan oleh Malaysia, Turki dan juga Pakistan sebelum ini bukan satu-satunya fokus pusat komunikasi itu. Kita tidak patut sahaja bergantung kepada penubuhan satu TV channel berbahasa Inggeris untuk menangani Islamofobia. Tetapi dia memerlukan lagi banyak rangkaian. Jadi bila kita bersetuju untuk menubuhkan pusat komunikasi, di situlah nanti kita akan memikirkan apakah yang perlu dibuat untuk menangani Islamofobia. Contohnya, penubuhan channel berbahasa Inggeris.
Sementara itu, sokongan negara-negara Islam terhadap usaha Malaysia dan Turki selain Pakistan dalam mewujudkan satu ataupun sebuah saluran televisyen bagi memerangi Islamofobia itu amat dialu-alukan. Tun Dr. Mahathir percaya bahawa sebahagian daripada komponen utama dalam pusat komunikasi dunia Islam itu mampu memperhebatkan lagi kempen menghapuskan persepsi negatif terhadap Islam. Dan kita berpendapat bahawa terlalu banyak propaganda yang anti Muslim termasuk Islamofobia. Dan adalah penting kita jelaskan apa yang berlaku, apa sebenarnya agama Islam, sama ada agama Islam itu adalah agama teroris ataupun tidak. Inilah kerjasama yang kita harap kita boleh buat, dan kita juga harap negara-negara lain juga akan bersama dengan kita dalam kempen worldwide to erase this perception, katanya orang Islam ni adalah teroris. Idea penubuhan stesen televisyen berbahasa Inggeris itu dipersetujui ketika Tun Dr. Mahathir mengadakan perjumpaan bersama Perdana Menteri Pakistan Imran Khan dan Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan pada Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB ke-74 September lalu. Saluran itu akan memaparkan pelbagai program dengan matlamat memperbetul berita dan maklumat palsu yang memburuk-burukkan Islam. Mengulas liputan media tempatan dan antarabangsa sepanjang sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019, Tun Dr. Mahathir menyifatkan jumlah petugas yang tinggi bukti jelas kejayaan liputan kali ini. Well, the communication center is amazing. I'm told that 800 journalists are here. That is one of the biggest gathering I know of foreign and local journalists to cover a special event. And I am very satisfied with the coverage that they have given, including Malaysian media also give good coverage. And I am sure that the proceedings of the summit is available to everyone who wants to follow the meeting. Perdana Menteri menyatakannya kepada RTM ketika melawat pusat operasi media RTM di pusat konvensyen Kuala Lumpur KLCC sempena sidang kemuncak edisi kelima ini. Ya, Tun Dr. Mahathir juga berpuas hati dengan penyertaan 450 perwakilan pada sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019 ini. Apatah lagi setelah sebelum ini, ada pihak yang mempertikai kewujudan ataupun rasional penganjurannya. Bercakap mengenai kepuasan hati penganjuran ini, semalam juga Presiden PAS Dato' Sri Abdul Hadi Awang memuji inisiatif kerajaan dalam menganjurkan sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019 yang disifatkan beliau sebagai inisiatif yang sangat baik dalam mencari jalan penyelesaian ke arah kesejahteraan umat. The number of people who attended is very satisfactory. In fact, it's much more than we had expected. We expected about 400, but what the people who turned out is more than 400. Of course, as head of government, there were only four. But otherwise, the scholars, leaders were not heads of government. The attendance was very good. The comments was also very good. The question they asked seems to show that they take an interest in the subject, because this is not the usual Islamic conference. It is not about religion. It's about the problems faced by the Muslim and the need for them to have good governance, the need for them to develop their country, and so that we will be respected once again. Tun Dr. Mahathir sebelum ini menegaskan yang sidang kemuncak Kuala Lumpur bukan pengganti kepada Pertubuhan Kerjasama Islam OIC. Segala yang dibincangkan akan diterjemah dalam bentuk tindakan menggunakan pendekatan dan objektif lebih spesifik. Bagi mendepani cabaran perang cyber pula, kemahiran teknologi pertahanan perlu ditingkatkan oleh negara-negara Islam. Jelas Menteri Pertahanan Muhammad Sabu, ia meliputi pengukuhan aktiviti elektronik siber CEMA yang mampu membentuk keupayaan pertahanan dengan lebih holistik.
inisiatif memerangi perang hibrid itu memerlukan kesepaduan negara-negara Islam yang pada hakikatnya memiliki kelebihan daripada segi kepakaran teknologi dan inovasi. Kalau di dunia Arab ditumpukan wang mereka untuk beli senjata trillion of dollars, bukan untuk education, tapi senjata itu digunakan untuk perang sesama sendiri. Inilah yang saya sebut tadi, trillion of dollars burn on the desert, terbakar di padang pasir. Ketika ini, Malaysia erat menjalin kerjasama dengan negara-negara Islam lain seperti Turki, Iran, Pakistan dan Indonesia dalam aspek penyelidikan teknologi pertahanan. Menteri Pertahanan itu menyertai salah satu sesi pleno yang membincangkan topik kemajuan teknologi tinggi. Selain penguasaan teknologi pertahanan itu, sudah tiba masanya untuk negara-negara Islam bersatu dan berbincang pula mengenai penyimpanan stok makanan, kerana ini penting bagi menghadapi situasi yang sukar seperti isu pelarian alam sekitar serta ketika menghadapi keadaan konflik berpanjangan dan peperangan. Kita bercakap tentang konsep komuniti makanan yang perlu diwujudkan dalam kalangan negara Islam supaya dapat menyumbang kepada mana-mana negara yang memerlukan, terutama apabila menghadapi situasi kecemasan. Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani, Datuk Seri Salahuddin Ayub berkata, Malaysia melalui Sidang Kemuncak Kuala Lumpur 2019 akan membawa suara dan idea itu ke Pertubuhan Kerjasama Islam OIC kerana ia merupakan beda terbaik untuk mengangkat agenda tersebut. Apa yang berlaku di Qatar adalah contoh yang terbaik, di mana bila datangnya, apa yang saya katakan tadi, when the push come to shove, dalam hidup dalam under pressure, maka keperluan untuk meningkatkan keupayaan teknologi dan penyatuan umat itu sangat penting. Jadi sampai masanya saya rasa Malaysia melalui KL Summit. Tegas Datuk Seri Salahuddin, perkara itu perlu dipandang serius kerana ia memerlukan satu penyatuan teknologi, pemikiran dan gagasan adil bagi melaksanakannya agar isu keselamatan makanan dapat ditangani dengan baik. Beliau menyatakannya selepas sesi khas keselamatan makanan. Ya, lebih banyak kolaborasi antara institusi pengajian tinggi di negara-negara Islam diperlukan, terutama dalam aspek penyelidikan. Pandangan itu dikongsi delegasi Sidang Kemuncak Kuala Lumpur 2019 yang menyertai satu sesi khas bagi membincangkan aspek ilmu dan pendidikan sebagai kunci kepada pembangunan negara. Justru pemain industri di negara-negara Islam perlu bekerjasama rapat dengan institusi-institusi pengajian tinggi bagi menjalankan kajian dalam bidang-bidang berpotensi. Langkah itu penting bagi merangsang hasil penyelidikan translasi, iaitu menterjemah ilmu sains kepada hasil yang bermanfaat kepada masyarakat dalam usaha meningkatkan taraf ekonomi dunia Islam. Kita juga telah menyeru supaya lebih banyak lagi kolaborasi di antara universiti-universiti di negara-negara majoriti umat Islam dengan negara Malaysia. Begitu juga saya menekankan kepentingan untuk kolaborasi dengan pihak industri dan juga pelbagai pihak pembuat polisi. Kita ingin memastikan bahawa universiti kita menghasilkan kajian-kajian yang akan memberikan impak kepada negara, kepada global dan juga kepada pembangunan masyarakat. Well, as a Muslim community, we really need to focus on such collaboration in science and technology between the Muslim worlds. And this is not for the sake of enhancing and strengthening the technology itself and the research among those countries, but also in order to correct the stereotyped pictures or the stereotype about the Muslim countries, that it is so sick to the terrorism, where we have a very excellent history and a very promising youth that really can be part of such a future, very promising future. Selain kepentingan pendidikan, aspek agihan semula kekayaan, teknologi dan jaminan makanan turut dibincangkan para delegasi melalui 4 sesi pleno. Ia bagi menampilkan penyelesaian baharu yang boleh dilaksana dalam menghadapi isu-isu yang membelenggu dunia Islam.
Ya, Malaysia dan Uzbekistan turut menjalin kerjasama dalam perkongsian teknologi reka bentuk seni bina bagi menjana sektor pelancongan di kedua-dua negara. Perdana Menteri menyifatkan kolaborasi itu sebagai satu pendekatan tepat berdasarkan latar belakang sejarah negara itu yang sinonim dengan keindahan seni bina Islam. Uzbekistan ini mempunyai sejarah Islam yang terkenal lah, umpamanya Al-Bukhari dan Tirmizi apa semua datang daripada Uzbekistan. Dan India juga ada teknologi-teknologi tertentu, terutamanya berkenaan dengan decoration yang kita buat di masjid-masjid. Cantik dia buat. Tun Dr. Mahathir menyatakannya selepas sesi perjumpaan dua hala bersama delegasi Uzbekistan pada sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019. Negara itu diwakili penasihat kepada Presidennya Rustam Kasimov. Bugungi Malaysia Hukumatan Rahbara Dr. Mahathir Muhammad bilan bo'lib o'tgan suhbatimizda biz yana bir marotaba O'zbekiston bilan Malayziyani o'rtasidagi munosabatlarni yanada rivojlantirish kerak ekanligi to'g'risida gaplashdik. Ayniqsa O'zbekistonda oxirgi 3 yilda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Mirziyoyev janob oliylari tomonidan olib borilayotgan islohotlarda juda katta imkoniyatlar yaratilyapti. U bo'lsin siyosiy sohada, ichki siyosat sohasida, iqtisodiyot sohasida va biz Tun Dr. Mahathir pernah berkunjung ke Uzbekistan pada tahun 1993 dan kini negara itu telah mencapai banyak kemajuan. Terdahulu, Tun Dr. Mahathir menerima kunjungan hormat delegasi Rusia. Mereka diketuai Presiden Kribrum JSC, Igor S. Ashmanor dan Pengarah Hal Ehwal Ekonomi Antarabangsa dan Perhubungan Kerajaan, Pavel V. Ponomarev. Pertemuan hampir 30 minit itu menyentuh pelbagai langkah yang boleh diambil kedua-dua negara dalam mengukuhkan hubungan dua hala. Turut membuat kunjungan, Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan, Jeneral Besara, Datuk Paduka Seri Aminuddin Ihsan Saiful dari Brunei. Beliau menyampaikan penghargaan negaranya atas jemputan selain mengucapkan tahniah atas kejayaan penganjuran Sidang Kemuncak Kuala Lumpur 2019. Selepas itu, Tun Dr. Mahathir menerima kunjungan Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman bersama 5 wakil belia dari Syria, Maghribi, Macedonia, Pakistan dan Jepun. Umat Islam khususnya di negara yang majoriti penduduknya bukan Islam perlu lebih lantang dan berani dalam mempertahan identiti dan kedudukan Islam. Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah berkata kegagalan melakukannya hanya akan menyebabkan umat dan agama Islam akan terus diperkotak-katikkan. Beliau bagaimanapun mengakui bahawa tanggungjawab itu bukan satu tugas yang mudah untuk dilaksana kerana umat Islam yang menetap di negara majoriti penduduk bukan Islam sering berdepan pelbagai jenis ancaman. Namun jika berlaku ancaman seumpamanya, umat Islam tidak boleh berdiam diri. Mereka sebaliknya perlu bertindak segera dan ini termasuk menghulurkan bantuan sewajarnya kepada golongan yang diancam. Apatah lagi kalau dia baru sampai ke negara tersebut sama ada sebagai migran atau sebagai refugee, dia harus mampu untuk berasa selesa dengan apa yang dipanggil multiple identity. Contohnya katalah dia seorang Palestin yang berada di katalah di Belanda. Dia harus merasa selesa mengaku bahawa dia seorang Muslim, dia juga seorang Dutch, yeah? Dia juga seorang member of the EU tanpa dia merasa canggung dan tanpa melupakan identitinya sebagai seorang Muslim. Ini perkara yang mencabar bagi dunia Islam kerana kita ada berjuta-juta individu Muslim yang sama ada bekerja di negara lain ataupun terpaksa melarikan diri. Datuk Saifuddin menjelaskannya selepas menjadi panelis sesi pleno bertajuk Pemeliharaan Identiti.
pemeliharaan identiti dan kemajuan teknologi tinggi menjadi dua topik yang menutup empat sesi pleno sepanjang hari ini. Hanif. Esok merupakan hari terakhir bagi sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019 yang pastinya apa yang mahu dunia lihat, khususnya penduduk-penduduk ataupun dunia warga. Islam sendiri, warga dunia Islam sendiri, apakah yang dibincangkan di Kuala Lumpur ini dapat diterjemah dalam bentuk tindakan supaya ia menjadikan satu jalan penyelesaian buat masalah yang dihadapi oleh umat Islam. Jalan penyelesaian yang bermakna dan berkenan menyempurnakan upacara atau istiadat penutupan esok ialah timbalan yang di-Pertuan Agong, iaitu Duli Yang Maha Mulia Sultan Nazrin Muizuddin Shah ibni almarhum Sultan Azlan Muhyiddin Shah. Dan siaran langsung akan kami bawakan kepada anda menerusi TV1 pada 10 pagi esok. Ya, jadi terus setia bersama kami di RTM, hos penyiar sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019. RTM merupakan media yang paling dipercayai di Malaysia. Saya Fatih Hidayat Ghazali. Saya Hani Muhidi dari Pusat Konvensyen Kuala Lumpur sempena dengan sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019. Kembali bersama Faris dan baik, juga terima kasih Fatil dan juga Hanim. Saudara, N8 berhenti rehat seketika. Kita akan kembali lagi selepas ini. Jangan ke mana-mana. Baiklah, assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada ketika ini, hujan di satu tempat kini hanya berlaku di negeri Pahang dan juga di beberapa negeri di pantai barat semenanjung Malaysia, iaitu di negeri Perak dan juga di negeri Selangor, dan ianya lebih tertumpu di kawasan pesisiran pantai, dan insyaAllah ianya akan beransur-ansur reda tidak lama lagi. Di negeri-negeri lain buat masa kini tiada hujan yang berlaku. Di negeri Sabah pada ketika ini tiada hujan yang berlaku dan keadaan yang agak berbeza berlaku di negeri Sarawak, yang mana hujan beserta ribut petir kini sedang berlaku di kebanyakan bahagian, terutamanya di bahagian tengah dan juga di bahagian utara yang melibatkan bahagian Limbang dan juga Miri. Dan pada 22 hingga ke 24 Disember nanti, kita jangkakan hujan lebat boleh berlaku di negeri Sabah yang melibatkan empat bahagian, iaitu di bahagian Tawau, Sandakan, Kudat dan juga di bahagian pantai barat, yang mana hujan lebat dijangkakan boleh berlaku pada tempoh ini. Dan harus diingatkan, hujan lebat yang berlaku secara berterusan boleh menyebabkan banjir di kawasan berkedudukan rendah. Jadi pada orang ramai dinasihatkan lebih berwaspada. Dan berdasarkan paparan carta angin dan juga model ombak pada ketika ini, kita terus menerima luruan angin tiupan daripada arah timur laut dengan kelajuan yang agak kencang, sekitar 50 hingga ke 60 km/jam, dan ketinggian ombak semestinya boleh mencecah 4.5 meter. Dan keadaan ini kita jangkakan akan berlanjut dalam tempoh 2 hari. Dan justru itu, Map Malaysia masih lagi mengekalkan amaran angin kencang serta log bergelora kategori pertama, kedua dan juga ketiga, yang mana amaran angin kencang serta log bergelora kategori kedua juga melibatkan kawasan perairan negeri Kelantan dan juga di negeri Terengganu. Dan amaran ini berkuat kuasa sehingga ke 21 Disember 2019. Yang mana keadaan ini adalah berbahaya kepada bot-bot kecil serta sukan dan reksa laut, juga pada aktiviti perkapalan dan juga menangkap ikan. Baiklah, sebelum berpisah, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian daripada Map Malaysia, saya Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam sejahtera. We'll be right back.
Bertemu kembali. Banjir di Terengganu pulih sepenuhnya apabila pusat pemindahan sementara PPS terakhir di Dewan Orang Ramai Kampung Minda Dungun ditutup secara rasmi 9 pagi tadi. Menurut Ketua Sekretariat Pengurusan Bencana Negeri, Lieutenant Colonel Cik Adam Abdul Rahman, operasi bilik gerakan bencana daerah Dungun juga turut ditamatkan. Info Banjir JKM melaporkan setakat 7 petang ini masih terdapat 3,259 orang daripada 1,028 keluarga ditempatkan di beberapa PPS di empat negeri. Di Kelantan, 12 PPS masih beroperasi di tiga jajahan iaitu Pasir Mas, Jeli dan Tanah Merah berbanding 16 PPS pada sebelah pagi tadi. Seramai 1,966 penduduk daripada 685 keluarga ditempatkan di PPS berkenaan. Pagi tadi, portal E-Banjir Kelantan memaklumkan Sungai Golok di Rantau Panjang melebihi paras bahaya dengan bacaan 10.35 meter. Manakala Sungai Kelantan pada paras berjaga-jaga dengan bacaan 12.24 meter. Di Johor, tiga daerah terjejas banjir iaitu Keluang, Batu Pahat dan Segamat. Terdapat 14 PPS masih beroperasi menempatkan 802 penduduk daripada 195 keluarga. Sementara itu, Jalan Paya Balai Badang dan Jalan Puting di Segamat masih ditutup untuk semua jenis kenderaan. Manakala Jalan Teluk Arung di Mersing dibuka satu laluan untuk kenderaan ringan sahaja. Di Pahang pula, portal bencana JKM melaporkan hanya 2 PPS di daerah Temerloh masih dibuka menempatkan seramai 318 orang. Manakala banjir di daerah Rompin dan Bera telah pulih sepenuhnya, membolehkan semua 35 penduduk terjejas sebelum ini sudah dibenarkan pulang ke rumah masing-masing. Permohonan dikemukakan Datuk Seri Najib Tun Razak dan isterinya Datin Seri Rosmah Mansur untuk membatalkan saman difailkan Pengarah Kapet Raya Sdn Bhd Depak Jai Kishan akan didengar pada 6 Mei 2020 di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Pesuruhjaya Kehakiman Mahkamah Tinggi Kwee Chiu Soon menetapkan tarikh itu semasa pengurusan kes di dalam kamar hari ini. Permohonan sama turut dikemukakan Ahli Parlimen Baling Datuk Seri Abdul Aziz Abdul Rahim. Peguam Nasbal Harun mewakili Depak dan dua lagi plaintif Karpet Raya dan adik Depak, J. Rajesh yang juga pengarah syarikat itu. Sementara Peguam Cheryl Chong Wei Teng mewakili bekas Perdana Menteri dan isterinya, manakala Peguam Arwin Darjil mewakili defendan ketiga. Nasbal ketika ditemui berkata defendan memfailkan permohonan untuk membatalkan saman itu pada 24 September tahun ini atas alasan saman itu remeh-temeh. Selain mereka percaya plaintif tidak mempunyai sebab kukuh untuk mengambil tindakan menyaman mereka, mahkamah turut memerintahkan semua pihak memfailkan hujahan bertulis menjelang 28 Februari 2020. Ahli Perniagaan Depak mengemukakan saman terhadap bekas Perdana Menteri dan isterinya itu berhubung cukai yang dikenakan terhadapnya dan syarikat selepas mendakwa bertindak sebagai proksi. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memaklumkan tiada pihak ketiga berkepentingan hadir bagi menuntut wang berjumlah RM10,747,042.77 yang disita Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM daripada Jekyll Trading Sdn Bhd. Jumlah yang didakwa itu berkaitan dengan skandal penyelewengan dana wang Malaysia Development Berhad 1 MTB. Menurut Timbalan Pendakwa Raya SPRM, Farah Yasmin Saleh, pihak ketiga berkepentingan perlu tampil ke mahkamah pada hari yang ditetapkan bagi memberikan alasan mengapa harta berkenaan tidak sepatutnya dilucutkan hak oleh kerajaan. Sehubungan itu, mahkamah menetapkan 14 Februari 2020 untuk pendengaran permohonan pendakwaan untuk melucut hak ke atas harta berkenaan. Menurut Hakim Datuk Muhammad Jamil, pihak berkaitan perlu memfailkan hujah dalam tempoh 2 minggu. Manakala sekiranya ada hujahan balas, ia perlu dibuat dalam jangka masa 1 minggu. Dalam kamar yang sama, Hakim Datuk Muhammad Jamil Hussein membenarkan permohonan pendakwaan untuk satu lagi kes yang didakwa berkaitan dengan dana 1MDB, iaitu mewartakan notis kepada pihak ketiga berkepentingan ke atas harta yang disita daripada Gerakan Belia Gagasan Satu Malaysia, MCA Pahang dan AGA Tash Malaysia Sdn Bhd. Wang yang disita melibatkan MCA Pahang sebanyak RM835,258.19, manakala GBG 1M berjumlah RM170,000, manakala jumlah harta bagi AGA Tash tidak didedahkan.
Laporan-laporan yang dikeluarkan baru-baru ini daripada Bank Dunia dan Tabung Kewangan Antarabangsa IMF tentang kedudukan fiskal Malaysia adalah positif. Ini secara langsung telah mengesahkan bahawa ekonomi negara berada dalam keadaan memberangsangkan. Malah, menurut Menteri Kewangan Lim Guan Eng, pengesahan agensi penerapan kredit antarabangsa ke atas penerapan kredit berdaulat Malaysia pada paras A3 dengan unjuran stabil adalah bukti kukuh bahawa kerajaan bersifat berhemah dan telus dalam pengurusan fiskal negara. Dalam satu kenyataan, beliau menyebut keyakinan badan dan pelabur antarabangsa telah mematahkan dakwaan pihak tidak bertanggungjawab yang memutarbelitkan fakta berkaitan kedudukan hutang dan liabiliti negara. Ia termasuklah fitnah bahawa Kementerian Kewangan menjual aset dan hartanah negara. Beliau menegaskan pihaknya belum meluluskan sebarang penjualan aset dan hartanah negara yang sebenarnya dijalankan oleh agensi lain yang tidak ada kaitan dengan Kementerian Kewangan. Baik, untuk perkembangan sukan kita akan bersama dengan Fazli Ibrahim. Apa yang menjadi tumpuan untuk malam ni? Okey, Faris dan juga Fatu, sekali lagi boleh berehat seketika. Dan pastinya tua di Selangor, pelumba kelahiran Australia meneruskan penguasaannya. Semua dalam segmen sukan. Baik, teruskan Fazli. Terima kasih. Marcus Kiuli ungguli tua di Selangor 3 hari berturut-turut. Harimau Selatan terima pemain baru. Kita mulakan segmen sukan dengan jelajah berbasikal tua di Selangor 2019. Pelumba Sapura Cycling Marcus Kiuli mencatat hat-trick selepas mendominasi perlumbaan buat hari ketiga berturut-turut. Pada aksi hari ini, beliau berjaya menamatkan kayuhan 90 km dari Cyberjaya ke Bukit Jugra sejauh 90 km dengan catatan masa 2 jam 2 minit 8 saat. Saingan bermula dari Majlis Perbandaran Sepang Cyberjaya. 86 pelumba menyertai kayuhan selepas 10 peserta gagal menamatkan perlumbaan semalam. Laluan peringkat ketiga melibatkan 2 zon pendakian dan 2 zon pecutan. Ia merupakan jarak perlumbaan paling singkat daripada 5 peringkat siri jelajah. Pelumba PDRM Nik Muhammad Azwan Zulkifli mendahului perlumbaan. Memasuki zon pecutan pertama di Dengkil, pelumba Amskins Racing Muhammad Hafiz Abdul Hamid melakukan pecahan meninggalkan peloton bersama 3 lagi pelumba. Zon pecutan kedua di Banting pula menyaksikan Zulhelmi Zainal daripada pasukan Selangor Darul Ehsan mendahului perlumbaan. Ni Azwan bagaimanapun kembali memintas 5 km sebelum garisan penamat. Sama seperti 2 peringkat perlumbaan lalu, Marcus Kiuli membuat henjutan pada 300 meter akhir sebelum tiba ke garisan penamat. Sekaligus meletakkan pesaing daripada pasukan Terengganu Cycling, Robin Yurado di tempat kedua dengan perbezaan masa 10 saat. Muhammad Zawawi Azman yang juga rakan sepasukan Kiuli, tempat ketiga. Marcus yang ditemui optimis mampu mengungguli baki 2 lagi peringkat perlumbaan untuk meletakkan dirinya sebagai juara keseluruhan siri jelajah. I got my national championships coming up in a few weeks' time, so this type of finish suits me really well. So I was targeting this stage originally, but yeah, I've obviously had good legs the last 2 days as well. So yeah, happy to have all the jerseys in the team as well. So yeah, it's been a good week for Malaysia's favourite cycling team. Pasukan Sapura Cycling turut melakar hat-trick bagi jersi putih, iaitu pelumba muda terbaik dimenangi Muhammad Nur Aiman, Muhammad Zarif. Dan tadi punya lumba tadi punya plan pada awal dan sampai ke habis memang berhasil dan memang kita sekarang untuk sikit hari ini untuk hari ini untuk target stay dengan podium. Alhamdulillah dapat Marcus Kuli nombor 1 dengan Zawawi nombor 3. Okay, alhamdulillah kira cadangan plan itu dapat sampai lah. Beralih ke sukan badminton. Pemain perserangan wanita negara Eski Sona sedia menggalas cabaran beraksi bersama skuad senior jika diberi peluang oleh Persatuan Badminton Malaysia BAM. Pemenang pingat emas sukan SEA Filipina 2019, acara perserangan wanita itu juga tidak sabar untuk menyertai kejohanan antarabangsa musim 2020 dengan impian untuk menang pingat emas di Sukan Olimpik satu hari nanti.
hundreds or 200s and 300s and everything, because mine yang higher sikit ranking lagi cepat naik, so I hope I can play that, because my ranking also 100, so mesti kena main qualifying dulu, so I know it's hard but I'll try anyway. My aim actually is everyone aims is like playing Olympic, right? So if I have the chance to play Olympic, I definitely will give my best as how I give in SEA Games. Sebelum Sukan SEA 2019, Kisona yang menghuni ranking ke-103 dunia muncul juara pada saingan siri antarabangsa Hellas dan siri antarabangsa Sydney. Atlet berasal Negeri Sembilan itu turut mengakui kehidupannya berubah selepas melakar kejutan di Sukan SEA yang melabuhkan tirai 11 Disember lalu. Kisona turut menyuarakan hasrat untuk tersenarai pada saingan terbuka Malaysia yang dijadualkan pada 7 Januari tahun depan. Beliau berkata demikian selepas menjadi tetamu program Bual Bicara di Konti Radio Minal FM. Sukan bola sepak, JDT memperkenalkan Liridon Keras Nikki sebagai pemain barunya. Liridon yang merupakan bintang pasukan Kedah sebelum ini dijangka dapat diserap sebagai pemain tempatan skuad Harimau Selatan Januari nanti. Majlis memperkenalkan pemain baru itu diadakan di Ibu Pejabat JDT di Iskandar Putri. Menurut jurulatih skuad Harimau Selatan, Benjamin Mora, pemain kelahiran Kosovo itu dapat menyumbang kepada persembahan mantap bagi saingan tahun depan. He has been here for a long time. He has a quality as a foreign, and we can use him as a local, so that gives us the advantage. He is a professional. He has been successful in the teams he has been into, and I think with better players on his side, he will be a better player. Liridon pula menyifatkan penyertaannya ke JDT sebagai suatu penghormatan. What makes me join JDT? I think it's simple and it's easy to answer. JDT is, I guess, one of the best clubs in Southeast Asia, and a great club with big ambitions and with a big project. So who don't want to be a part of this club? And Liridon turut menyatakan beliau sudah pulih sepenuhnya daripada kecederaan yang dialami semasa mewakili Melaka United pada saingan Liga Super lalu. Sementara itu, pemilik klub JDT Tunku Ismail Sultan Ibrahim menyangkal dakwaan setengah pihak kononnya Liridon merupakan pemain bermasalah. Kami agak terkejut kerana kami dengar khabar-khabar angin sebelum ini yang mengatakan beliau adalah problematic player. Dan selepas saya tengok di JDT, kerja, disiplin, dedication, he is a very professional player, a good quality player. Dalam pada itu, Baginda mendedahkan kelab tersebut bakal menerima seorang pemain kelahiran Sepanyol yang kini beraksi di Asia. Tunku Ismail ditemui pada sidang media di Ibu Pejabat JDT Iskandar Putri Johor. Ini bermakna Liridon Krasniki merupakan pemain naturalisasi terbaru bagi skuad negara, mungkin dapat menguatkan lagi jentera tengah bagi skuad Tan Cheng Ho. Dan selepas ini, segmen hashtag akan terus menemani anda. Segmen sukan berakhir di sini. Selamat malam. Seorang warga asing bertindak ganas memanjat sebatang tiang papan tanda di sebatang jalan di Bukit Bintang, Kuala Lumpur. Lelaki dipercayai warga Bangladesh dan di bawah pengaruh alkohol masih bertindak menendang anggota bomba yang cuba membantunya. Pihak polis terpaksa menggunakan alat rejatan elektrik untuk menahan lelaki ini yang bersenjatakan pisau. Baru-baru ini tular mengenai seorang wanita yang menamatkan zaman dara ketika berusia 56 tahun. Wanita yang dikenali sebagai Hajah Hawang bertemu jodoh dengan seorang duda. Yang menariknya, majlis berlangsung penuh gemilang dan meriah dengan kedua-dua mempelai di tata rias seperti pasangan diraja.
Pelajar Malaysia Lisa Nur Mariani Muhammad Kamal membanggakan negara bukan setakat pencapaian pelajarannya, malah dia diberi penghormatan memberi ucapan pada hari graduasinya mewakili 6,000 graduan Universiti Wisconsin-Madison. Gadis berusia 22 tahun ini memulakan ucapan dengan lagu Broadway musical Hamilton yang menjadi penguat semangat ketika beliau berdepan saat-saat sukar sepanjang pengajian dan berjauhan dari keluarga. Baik, baru-baru ini Azjata Arena telah digegarkan oleh hampir 10,000 peminat kumpulan dari Korea, EXO. Ya, sebanyak 28 buah lagu dipersembahkan dalam konsert 2 jam itu. Juga kisah kumpulan indie OAG yang kabarnya bakal mengakhiri perjalanan seni mereka sebagai sebuah kumpulan dalam satu konsert tidak lama lagi. Apa kisahnya? Terus bersama Diva. Baru-baru ini Kuala Lumpur digegarkan dengan jeritan hampir 10,000 peminat EXO. Jumlah peminat yang menggelarkan diri mereka sebagai Aries itu memenuhi Azjata Arena Bukit Jalil untuk menyaksikan konsert EXO Planet 5 Exploration in Kuala Lumpur. Tempatnya kedatangan EXO membuatkan Aries teruja dan pastinya gembira dengan persembahan mereka walaupun hanya dengan dibarisi 6 daripada 9 ahli kumpulan iaitu Baekhyun, Kai, Changyo, Sihyun, Chen dan Suho. Xiumin dan Dio tidak dapat bersama kali ini kerana mereka bakal menjalani latihan tentera. Manakala Lee pula berdepan beberapa masalah yang tidak dapat dielakkan. Persembahan hebat dimulakan dengan lagu Tempo Transformer dan Gravity Tanpa Henti. Selain turut menyanyikan lagu-lagu terkenal mereka seperti Power, Girl, Overdose, Love Shot dan Call Me Baby. Dan atas permintaan ramai peminatnya, EXO memberikan persembahan bonus tanpa muzik bagi lagu terbaru mereka, Obsession. EXO merupakan kumpulan penyanyi terkenal Korea Selatan yang mula dikenali menerusi lagu Mama pada 2012. Konsert lebih 2 jam dengan 28 buah lagu itu dianjurkan oleh Star Planet dan dipersembahkan oleh Get Back. Kumpulan indie dan underground OAG bakal menghangatkan konsert tempatan stage pada 28 Disember ini di Strand Mall, Kota Damansara. Istimewanya, konsert terbabit akan menjadi persembahan terakhir OAG apabila setiap ahli kumpulan tersebut bakal membawa haluan masing-masing selepas ini. Menurut vokalis kumpulan tersebut, Radi, secara peribadi dia merasakan sudah tiba masanya mereka fokus kepada kejayaan solo masing-masing memandangkan setiap anggota ada perancangan tersendiri. Saya pun nak beritahu kat fan yang inilah chapter untuk satu permainan baru. Sebab tahun baru ialah 2020. So konsep dia adalah 2020 OAG. 2020 OAG lah. Itulah cerita dia. Tunggulah dan lihat. Surprise sangat tu. Takkan surprise sangat pun sebenarnya orang tahu je. Sebab dari dulu pun sebenarnya OAG is always around. Cuma bila last chapter ni, maksudnya saya nak habiskan apa yang kita dah, apa yang kita mula. Cuma nak mulakan dengan satu benda yang baru. Selain Radi, OAG turut dianggotai oleh Amal gitaris, Kira Zali drum dan Nazrin gitar. Baik, saudara, laporan itu mengakhiri N8 edisi Jumaat 20 Disember 2019. Ya, siaran berita RTM juga boleh ditonton melalui myclick.rtm.gov.my dan saluran MyFreeview 123. Untuk berita terbaru, anda juga boleh layari Facebook dan Instagram Berita RTM. Terus setia bersama kami di RTM yang diiktiraf jenama dipercayai di Malaysia. Dan itu, Assalamualaikum. Salam sayangi Malaysia ku.